Assalamualaikum. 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 Dengar tak? Dengar. Okey. Okey, Auzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. So hari ni kita akan go through episod 5 dalam Omar series. Kita akan bedah sama-sama insyaAllah. So first of all, dalam episod ni kita akan go through dia punya latar masa, latar tempat dan karakter yang di-highlight dalam episod ni dulu ya. So dari segi latar masa tu, keadaan pada waktu tu dalam episod 5 ni adalah selepas Islam tu dah diketahui umum. So basically dah dalam fasa dakwah jahar, bukan sir lagi dah waktu tu kan. So diorang dah tahu, kaum musyrikin Quraisy pada waktu tu dah tahu yang Muhammad ni bawa ajaran Islam, dan some of them dah tahu pun beberapa orang yang dah masuk Islam pada waktu tu kan. So setting dia dimulakan di data tempat dia tu pada waktu tu di sekitar Mekah, tapi along the way tu ada juga ditunjuk outskirt of Makkah, di luar Mekah waktu scene yang siksaan para sahabat tu. So episod ni dimulakan dengan suasana perjumpaan kaum musyrikin Quraisy tu di diorang punya meeting room pada waktu tu, tengah bincang sesama mereka apa yang perlu dilakukan terhadap Muhammad lah kan, sebab ajaran Islam pada waktu tu tengah berkembang, dan the main concern pada orang-orang musyrikin Quraisy pada waktu tu adalah disebabkan ajaran Islam ni diorang punya keluarga, keturunan dan klan diorang tu, dan bani-bani diorang tu berpecah belah. So they not happy with the situation kan. So diorang macam duduk bersama-sama and discuss apa yang perlu dibuat kan. So watak antagonis utama yang di-highlight dalam episod ni adalah Abu Jahal, ataupun nama sebenar dia Abu Al-Hakam kan. Dikenali sebagai Abu Jahal. So dia ajak ramai-ramai pembesar Quraisy duduk dan bincang. So pada waktu tu Abu Jahal ni kata kita kena torture semua yang orang kita kena bermusuh dengan Bani Hashim lah kan, sebab Nabi Muhammad SAW tu as part of Bani Hashim. Tapi pada waktu tu Umar Al-Khattab tu menunjukkan kebijaksanaan beliau. Dia bagi pandangan dia,
dia kata instead of memusuhi Bani Hashim, which will cause a riot lah, macam kalau kita memang terus boycott the whole Bani Hashim tu, nanti kita akan rugi lah sebab bukan semua Bani Hashim tu. So dia akan maknanya kita akan against so many people kan, sebab Bani Hashim tu besar. So instead of doing that, dia kata kita sendiri yang kena persuade ahli keluarga kita yang dah masuk Islam kan, ataupun ahli clan kita, ahli bani kita yang dah masuk Islam tu, kita yang kena persuade, and kalau dia tak nak, kita torture dia orang. So in that sense, tak ada siapa yang akan memusuhi kita lah kan, so kita sendiri yang buat benda tu kepada ahli bani kita sendiri kan. So basically, sebab diorang ni kalau kita, sebab diorang punya sifat what do you call it? Sifat pentingkan kabilah tu, pentingkan orang dan kabilah diorang tu, macam tengok the word that we use. Tapi sifat diorang tu sangat overprotective kan terhadap orang yang dalam kabilah yang sama, orang yang dalam bani yang sama kan. So kalau macam orang kacau, contohnya kalau ada berlaku pergaduhan atau pembunuhan di antara bani yang berbeza, so nanti the whole group tu akan gaduh dengan each other kan. So to prevent that, Umar ni kata, kita sendiri yang buat benda tu dekat orang dalam clan kita sendiri kan, supaya tak tercetus pergaduhan lah antara in between clans. So lepas tu tiba-tiba Utbah ibn Rabeah dia interrupt kan, dia discussion, dia kata macam instead of kita menyiksa dia orang ni and melakukan kekerasan, apa kata kita cuba cara yang lembut dulu. Dia kata there must be a reason kenapa Muhammad buat semua ni kan. Mungkin Muhammad tu nak harta, mungkin nak perempuan, mungkin dia nak kekuasaan. Jadi aku akan pergi dan persuade Muhammad ni, yang tanya dia kan apa dia nak kan, bagi apa yang dia nak. Kalau dia terima, then kita tak perlu pun melakukan kekerasan kan, dia kata macam tu. So dia guna approach negotiation. So diorang semua dalam meeting tu macam okay, why don't we try that first, and then if that doesn't work, then kita guna method yang Umar suggested before that kan. So that was the first scene dalam episod ni kan. So the next scene tu dia tunjuk Utbah ibn Rabeah ni pergi, kalau kita ingat sebelum ni, so episod sebelum ni ada presenter sebelum ni pernah cerita kan, Utbah ibn Rabeah ni ayah kepada Huzaifah kan, sahabat Nabi Huzaifah. So scene seterusnya ni tunjuk Utbah ni pergi jumpa Rasulullah SAW. So dia tanya, kalau kamu nak harta, dia offer kan, dia kata kalau Muhammad, kalau kamu nak harta, aku boleh kumpulkan semua harta dekat Mekah ni dan bagi kan kepada kau, as long as you promise not to spread this religion of Islam anymore after that. So Nabi tolak. So dia kata lagi, if you want woman, you can pick any woman in Mekah kan, dia kata An-Nisa kan. Kalau itu yang kamu nak Muhammad, pick anyone kan, nak 10 pun ambil lah 10 kan, dia kata kan, as long as you promise not to spread the religion of Islam anymore after that. So Nabi tolak. Lepas tu dia tanya lagi, adakah kamu inginkan kekuasaan kan? Jika kamu ingin kekuasaan, aku akan jadikan kamu raja di Mekah ni kan, dia kata. So dia offer Nabi untuk jadi macam the top leader lah of Mekah kan. If that's what you want kan, dia kata kat Muhammad. Nabi Muhammad SAW tolak juga kan, tak nak. Tapi apa yang Nabi Muhammad SAW tu jawab tak diportraykan lah dalam scene tu. So what happened next was Utbah ibn Rabeah ni jalan dengan perasaan kecewa, dan muka yang berubah lah. Dia masuk balik meeting room tadi tu. So dia orang berjumpa balik, so semua orang macam kumpul lah nak tahu, so what was the outcome of perjumpaan Utbah ni dengan Rasulullah SAW kan. So pada waktu tu Utbah masuk meeting room tu dengan muka yang macam different lah daripada pada mulanya dia keluar dari meeting room tu kan. Sebelumnya dia keluar nak jumpa Rasulullah tu was really macam semangat kan. Masuk-masuk tu dia macam semua orang macam tanya dia, so what happened kan. Lepas tu dia katalah
I've heard something that I've never heard before. Kataan yang aku dengar itu, it will never come from someone yang lying, and will never come from someone yang gila, bukan juga perkataan tukang sihir, dia kata. So macam it's something yang divine lah. Dia seolah-olah macam mempercayai lah apa yang Rasulullah cakap pada waktu tu. Tapi sebab dia ni bijak, dia kata kan, if we go against him, we will all perish, dia kata. If we go with him, macam dia kata, kalau kita pandai, kita gunakan Muhammad ni, and kita akan jadi raja seluruh Arab tu, tanah Arab tu. So dia nampak lah apa yang Nabi Muhammad sampaikan tu has a very good potential of influencing orang outside of Mekah tu, and tak impossible lah secara nanti kekuasaan Islam tu akan macam meluas lah ke seluruh tanah Arab tu. So dia nampak lah benda tu. Sebab dia Utbah ibn Rabeah ni adalah seorang yang sangat bijak. Sebab tu pada awalnya tu dia, kalau kita tengok suggestion dia pun macam bijak kan. Dia tak ambil jalan kekerasan dulu, dia kata okay, why not kita negotiate. So bila dia balik tu, bila dia dengar apa yang Rasulullah cakap, and dia balik tu dia kata, oh this is seriously bukan kata orang tukang sihir, bukan orang gila yang cakap benda ni kan. There's a truth to it lah. And dia amat akui. Tapi cuma dia tak nak peluk Islam tu atas sebab-sebab dengar kan, sebab-sebab keangkuhan, sebab-sebab tak nak hilang kuasa, sebab-sebab tak nak macam go against nenek moyang, macam tu lah. So dia sebenarnya deep down dia tahu lah it's the truth. So bila dia cakap macam tu kat semua orang dalam meeting room tu, semua Abu Jahal ni marah kan. Macam Muhammad dah menyihir kau, cakap macam tu lah, macam this is you're not supposed to say that lah, macam tu kan Abu Jahal cakap. Lepas tu gaduh lah. Kata Zafar datang nak defend ayah dia lah. Betul lah apa ayah dia tu cakap kan, cakap macam tu kan, nak defend. So Abu Jahal cakap, Abu Jahal macam sindir lah, dia kata, what do you care about our religion kan? Sedangkan kau tu dah masuk Islam. Dia cakap macam tu. Macam dia bocorkan rahsia kat semua orang. Semua orang tak tahu lagi. So gaduh lah. Dari scene next scene tu memang dia gaduh dengan Huzaifah dengan Abu Jahal ni gaduh sampai hampir nak gunakan kekerasan lah kan. Sampai nak pukul-pukul kan. So Utbah tu hentikan pergaduhan tu. Dia kata dekat Abu Jahal, daripada kau sibuk-sibuk pasal anak aku, baik kau look after your own family members yang dah masuk Islam. So Abu Jahal terkejut lah, macam siapa antara clan dia yang dah masuk Islam kan, dia tak tahu. Lepas tu Utbah cakap nama dua orang ni, anak saudara dia. Lepas tu Abu Jahal terus marah. So then scene, dia pergi tangkap dua-dua orang anak saudara dia ni, so bawa masuk dalam stall, ikat kaki, ikat tangan. So dia kata dia tak akan bagi makan minum sampai diorang ni kembali kepada ajaran nenek moyang tinggalkan Islam. Kawan baik Umar sebenarnya. So bila semua orang dah keluar dari bilik tu, Umar Al-Khattab stay kan. So dia kata, kenapa kamu masuk Islam? Sedangkan kamu ni kawan baik aku. And I am Umar cakap kan, and I am so against kan kepada ajaran Muhammad ni. Jadi kenapa kan, macam you are very close to me, kenapa peluk Islam kan macam tu. So dua orang ni cerita apa yang Rasulullah SAW cakap for his akhlak yang baik semua tu. Dia kata macam kalau Umar ni masuk Islam angka baiknya kan. And then he said the hadis yang Rasulullah sebut tu tentang apa Hadis Logam kan. Kalau yang biasa kita dengar, yang biasa kita kenal sebagai Hadis Logam, iaitu jika seseorang tu has a very good potential even before dia masuk Islam, after Islam pun dia akan become better lah kan, as long as dia faham kan Islam tu apa. Ifakiru fitin, ingat dia punya Arabic.
dia sebut full Hadis Logam tu dalam scene tu. Lepas tu Umar katalah dia macam tak payahlah nak puji-puji aku semua kan, kata aku takkan masuknya agama Islam ni, cakap macam tu dekat dia orang. So dia macam dia orang macam still macam ni, how beautiful the scene was at the point of time yang dia orang ni macam nak kena siksa kan, dua orang sahabat ni, tapi masih lagi untuk berdakwah kepada Umar Al-Khattab kan, sahabat baik dia orang pada waktu tu. Tapi akhirnya scene tu berakhir dengan Umar tak terimalah apa yang dia cakap tu. Umar kata you brought this upon yourself kan, macam all this hardship is something that you brought upon yourself kan. So kalau if you don't want to go through all this hardship, kembalilah kepada agama nenek moyang kita, dia kata macam tu. So dia tutup pintu macam dah habis scene tu kan. So the next scene was showing how Umar ni pergi kepada Bani Adi. Dia buat announcement. Bani Adi ialah clan Umar Bani Adi. Dia buat announcement, dia kata I have declared that I will torture kan siapa yang dah masuk Islam sampai diorang ni kembali kepada ajaran kita kan. Dia kata macam tu kan. So dia kata beware, I'll be watching. As soon as I know if someone peluk Islam daripada Bani kita ni, daripada clan kita ni, then I'll be the first to tangkap orang tu and torture kan. Dia kata macam tu. Dia bagi warning lah kat semua orang. So dia ni Umar, as we know, dia sangat berani. Lepas tu dalam bila ramai-ramai kumpul nak dengar Umar cakap tu, dalam ramai-ramai tu ada abang dia, abang kepada Umar kan. Lepas tu Umar nampak kan, lepas habis semua orang dah bersurai, oh here, why don't you help me? Macam tu kan. Lepas tu abang dia kata you are not the Umar that I know. Dia kata, so Umar, lepas tu Umar tanyalah, so who am I that you know of kan. Lepas tu abang dia kata, kalau abang dia benda ni flashback kepada scene episod 1. So dalam episod 1 kita tak bedah hari tu. Episod 1 tu cerita pasal Umar mengembala unta kat luar Mekah, and how he came back from Mekah tu, from the kawasan jauh tu ke Mekah. So he came back and dia jumpa abang dia, and dia cakap, unta ni, kata-kata Umar waktu tu, dia kata walaupun unta ni kita nampak macam sama dalam satu kumpulan tu, dalam satu kumpulan banyak unta tu, tapi if we have to treat them individually, and each one of them has a potential. Dia kata macam tu. You have to be kind and jaga akhlak kita. So abang dia cakap lah, that's the Umar I know kan. Someone yang memang very kind and berakhlak tinggi, and not someone yang uses kekerasan macam apa yang dia buat sekarang ni. Abang dia kata macam tu. So Umar kata, yes, dia agree lah. Umar kata yes, using kekerasan ni because there's no other way, dia kata kan. Because I hate to see our clan ni berpecah belah, dia kata macam tu kan. Dia tak suka tengok orang Muslim Quraisy berpecah belah dan gaduh sama sendiri kan. So dia kata the only way to stop perpecahan tu adalah dengan kembalikan semua orang kepada agama yang satu, agama nenek moyang dia orang tu lah. And I couldn't see any other way other than using kekerasan macam ni. Dia kata dia tak suka pun nak buat benda tu, tapi dia have to kan. Sebab dia lagi tak suka tengok orang dia berpecah belah. So macam how karakter Umar tu dia highlight lah kat situ kan. Kebijaksanaan Umar pada waktu tu kan. And the reason why he did what he did kan. Okay, so scene tu habis macam tu. The next scene was a totally different setting. Ditunjuk penyiksaan kaum muslimin lah pada waktu tu di Mekah kan, di luar Mekah. So ni Outskirt of Makkah, dia orang bawa all this orang yang masuk Islam tu keluar dari Mekah, and dia disiksa kat sekitar tu lah. Dekat padang pasir dengan panas, dengan batu-batu, lepas tu letak macam kayu, nak ikat dia orang kat kayu tu, lepas tu kena sebat. Sini memang sangat sedih lah, probably the saddest scene throughout the whole series ni.
Kalau Lana tengok tadi pun memang menangis lah. Kalau Anton tengok mungkin akan menangis juga. Aku tengok menghayati betul-betul kan. Betapa terseksanya lah para sahabat dulu kan. Salah satu ujian yang diorang kena hadapi pada permulaan Islam ni turunkanlah siksaan fizikal tu. Saya tunjuk keluarga